Jabatan Kerja Raya JKR atau mana-mana agensi yang terlibat dengan projek pembangunan sekolah di Melaka disaran menilai semula ciri-ciri keselamatan supaya ianya selamat untuk para pelajar. Adun Sungai Rambai, Datuk Hassan Abdul Rahman menegaskan setiap pembangunan perlu dikaji dengan lebih teliti terutama di kawasan sekolah kerana ia melibatkan keselamatan pelajar. Jadi saya dengan ini ingin merayulah kepada pihak JKR dan pihak PBT atau mana-mana agensi yang terlibat dengan projek sekolah Jabatan Agama Islam ini supaya menilai kembali ciri-ciri keselamatan di sekolah-sekolah rendah agama agar ia benar-benar selamat untuk anak-anak kita ketika belajar di sekolah ini. Dan kalau kita tinjau ciri-ciri keselamatan di sekolah-sekolah ini masih kurang. Ketika ditemui media di Sungai Rambai, Datuk Hassan juga berkata setiap kakitangan sekolah perlu lebih kerap mengadakan mesyuarat jawatan kuasa agar dapat memantau segala hal berkaitan keselamatan sekolah. Beliau mengulas kejadian yang menimpa pelajar tahun 1 Sekolah Rendah Agama Parit Penghulu Benteng Sungai Rambai, Raja Nur Nazwa Ariana Raja Muhammad Syahrul Nizam selepas terjatuh ke dalam lubang kumbahan yang dipenuhi air sedalam 3.6 meter di belakang sekolahnya 2 hari lalu.